Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Pada hari ini saya akan membentangkan Berkenaan dengan uh, Persembahan bagi subjek PKUK 1124 Bagi tugasan 3 Jadi Marilah sama-sama kita saksikan Untuk persembahan ini Saya akan membuat sedikit laporan Berkenaan dengan PDK Sina uh, Di Putrajaya Di mana saya bersama uh, Empat orang rakan saya Uh, telah menjalani uh, beberapa latihan uh, dan juga maklumat, memperoleh beberapa maklumat daripada PDK tersebut Berkenaan dengan uh, aktiviti di PDK tersebut, uh, latihan dan teselan AAC di PDK tersebut Dan juga uh, beberapa info-info berkaitan PDK tersebut Sebelum saya memulakan pembentangan saya, izinkan saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu nama diberi Haikal Amin bin Helmi dari kelas PPS 23 kod kursus PKUK 1124 nama bagi kursus ini ialah hidup berkualiti untuk kanak-kanak berkeperluan khas dan nama pensyarah bagi kursus ini ialah Puan Norimah binti Matsum seterusnya kita akan saksikan uh, video montaj uh, di mana kami telah uh, menjalani beberapa aktiviti di PDK tersebut Persembahan saya ini Saya mulakan dengan Pengenalan di PDK Sinar terlebih dahulu Jadi kami telah mengadakan Sesi temubual bersama Penyelia di PDK tersebut Dan menanyakan beberapa soal, Mengajukan beberapa soalan Berkenaan dengan PDK Sinar itu Jadi Kami juga telah memperoleh maklumat Berkaitan dengan pengenalan di PDK ini Jadi Penubuhan pemulihan dalam komuniti PDK merupakan sebuah program yang bertujuan untuk memberikan perkhidmatan pemulihan serta sokongan terhadap orang kurang upaya OKU di peringkat komuniti. PDK Sinar at 9 Putrajaya telah ditubuhkan pada 29 Januari 2018 oleh ahli jawatan kuasa penaja yang melibatkan komuniti setempat. PDK ini beralamat di nombor 15 Jalan Tempoh P9B-10, resi 962250 Putrajaya. PDK ini dipenguruskan oleh Tuan Haji Roslan bin Hussein yang mula beroperasi pada 1 April 2018. Pada awal pengoperasian, seramai 17 orang pelatih OKU berumur di antara 3 hingga 16 tahun telah berdaftar di PDK ini. Tahun demi tahun, bilangan pelatih ini semakin meningkat sehingga kini pada tahun 2025 iaitu seramai 30 orang pelatih. Seterusnya kita lihat kepada pelatih di PDK Sina pada tahun 2025. Pada tahun 2025, seramai 26 orang pelatih yang terdiri daripada pelbagai jenis ketidakupayaan dan dua orang pelatih tersebut menjalani, menjalani program PDK secara homeschooling. PDK Sina hanya menyediakan kuota pelatih untuk 30 orang sahaja. Tenaga pengajar PDK terdiri daripada seorang penyelia dan enam orang petugas. Aktiviti di PDK SINAR tertumpu kepada OKU yang memerlukan pemulihan dan latihan asas dari segi pergerakan, pertuturan, pendidikan khas dan kemahiran dalam aktiviti kehidupan harian. PPDK juga memfokuskan kepada latihan PPKI. Kanak-kanak terdiri daripada umur 4 hingga 12 tahun yang mempunyai kedidakupayaan berbeza yang telah mendapat kelulusan Grand tahunan bantuan kerajaan. Jadi di PDK SINAR ini terdap, uh, terdapat um, dua Jenis PDK iaitu PDK secara bersemuka Dan lagi satu PDK secara homeschooling Di mana guru-guru uh, pelat, bagi pelatih tersebut akan um, bergerak Akan pergi ke um, rumah pelatih-pelatih uh, tersebut Yang tidak boleh uh, pergi ke PDK Dan menjalani uh, pembelajaran secara di rumah Untuk objektif bagi PDK ni ialah satu strategi di dalam pembangunan komuniti untuk rehabilitasi penyamaan peluang dan integrasi sosial OKU pertubuhan PDK dilaksanakan melalui penglibatan aktif OKU keluarga dan masyarakat setempat dengan disokong oleh perkhidmatan kesihatan pendidikan vokasional dan sosial serta menggunakan sumber pendapatan PPDK yang sedia ada menjalankan program yang bersesuaian kepada peringkat umur dan jenis ketidakupayaan bagi menjalankan pemulihan di PPDK Sinar at 9 Putrajaya. Kemahiran pelatih diberikan mengikut pemulihan sedia ada. Jadi, PPDK-PDK ini memfokuskan kepada latihan-latihan yang boleh meningkatkan kemahiran dari segi kualiti hidup um, pelatih tersebut dan juga um, kemahiran dari segi kognitif, sosial dan juga linguistik di mana kita dapat lihat um, penglibatan aktif OKU keluarga masyarakat setempat disokong oleh perkhidmatan kesihatan pendidikan vokasional dan sosial dengan serta menggunakan sumber tempatan jadi bantuan-bantuan um, daripada um, penglibatan ini mampu membantu pihak-pihak um, ataupun golongan OKU ini dapat meningkatkan lagi kualiti hidup mereka dengan memberikan latihan-latihan yang bersesuaian seterusnya kita lihat kepada jenis kita daupayaan di PDK Sinar pada tahun 2025 jadi bagi murid yang mengalami cerebral palsy terdapat seramai 3 orang di PDK tersebut dan murid yang mengalami autism ataupun ADHD adalah seramai 19 orang Murid yang mengalami sindrom down terdapat 2 orang dan juga um, murid yang mengalami physical handicap adalah sebanyak 2 orang. Jadi jumlah keseluruhan bagi um, murid di PDK ni adalah seramai 26 orang. Baiklah seterusnya kita lihat kepada kronologi yang telah um, dijalankan pada PDK tu um, pada hari tersebut. Jadi pada awal pagi pukul 9 hingga 10 pagi kami mulakan dengan morning cycle di mana um, kami menjalankan aktiviti seperti ice breaking uh, dengan memasang beberapa lagu seperti lagu baby shark dan aram samsam -sam, serta uh, melakukan uh, tarian yang mampu uh, memberi uh, kemahiran motor yang baik kepada pelatih-pelatih-pelatih tersebut yang kedua adalah sesi temu bual yang dijalankan pada pukul 10 hingga 10.30 pagi. Di sini kami telah aa, memperoleh beberapa info atau maklumat aa, berkenaan dengan PDK tersebut. Dan seterusnya, aa, kami telah menjalankan aktiviti permainan dan juga test run aa, bagi produk AAC kami aa, pada pukul 10.30 hingga 11.30 pagi. Seterusnya, kita aa, mempunyai waktu rehat dengan beri makan buah-buahan kepada pelatih di PDK tersebut. Um, rehat ini diberikan selama setengah jam iaitu pada pukul 11.30 hingga 12.30 tengah hari. Dan akhir sekali, uh, kami um, menutup dengan penyampaian hadiah dan juga sijil uh, pada pukul 12 hingga 12.30 hari. Dan seterusnya uh, kami telah kami pulang ke IPG. Baiklah, seterusnya kita lihat kepada definisi adaptasi, modifikasi dan aplikasi. Jadi, adaptasi merupakan proses penyesuaian yang dilakukan mengikut keadaan atau persekitaran yang berbeza bergantung kepada individu atau kumpulan tersebut agar kualiti hidup mereka dapat ditingkatkan. Menurut Dewan Bahasa Pustaka 2017, adaptasi boleh berlaku melalui perubahan struktur, fisiologi atau tingkah laku seseorang Adaptasi mungkin merupakan salah satu konsep yang paling meluas dalam teori organisasi dan pengurusan strategi menurut Sarta et al. 2021. Modifikasi merupakan proses mengubah, menyesuaikan atau memperbaiki sesuatu supaya menjadi lebih sesuai atau berfungsi dengan lebih baik mengikut keperluan tertentu menurut Dewan Bahasa Pustaka 2017. Modifikasi ini boleh dilakukan mengikut kesesuaian isi kandungan atau pendekatan pengajaran bagi murid berkeperluan pendidikan khas mengikut standard kurikulum di sekolah. Yang ketiga, aplikasi. Aplikasi merujuk kepada penggunaan pengetahuan, kemahiran, strategi atau alat bantu bagi membantu MBPK dalam mengakses pembelajaran, penyesuaian diri dengan persekitaran serta membina kemahiran kehidupan dan sosial. Aplikasi aplikasi ini boleh melibatkan penggunaan teknologi pendekatan pengajaran yang diubah suai atau alat sokongan pembelajaran. Seterusnya, kita akan melihat kepada bahagian produk AAC yang telah saya buat dan juga saya telah melakukan test run di PDK tersebut. Jadi, nama produk bagi AAC saya ini ialah Lilis Daily Life. Produk ini menyatakan tentang gaya kehidupan seharian Lily yang terdiri daripada makanan, perasaan, hobi dan pakaian Lily Jadi buku ini terdiri daripada beberapa pilihan aa, terhadap kehidupan seharian Lily itu Jadi tujuan buku ini cerita adalah untuk memberi peluang kepada murid MPPK ini dalam membuat pilihan dalam kehidupan seharian Sama ada memilih untuk membuat pilihan A ataupun pilihan B Buku ini um, telah menyediakan patung yang berbentuk seorang kanak perempuan yang bernama Lily di mana murid MBPK dapat meletakkan um, meletakkan beberapa bahan seperti pakaian, makanan dan alat permainan kepada Lily. Jadi um, bahan ini dibuat uh, bagi menjadikan uh, lebih menarik dan mudah difahami bagi kanak-kanak MBPK tersebut. Jadi kita lihat kepada adaptasi dan modifikasi bagi AC saya ini, saya mengadaptasikan uh, AC produk AC ini uh, berdasarkan video YouTube yang telah saya lihat um, di mana kajian yang dibuat adalah berdasarkan patung mainan uh, yang menggunakan Mr. Potato di mana setiap bahagian badan tersebut akan dipasang oleh murid MBPK itu. Jadi tujuan aktiviti ini dibuat untuk meningkatkan daya kefahaman murid, kerjasama antara murid dan kemahiran dalam membuat keputusan. Kerjasama antara uh, menurut beliau, aktiviti yang dilaksanakan juga telah mendapat uh, menarik minat murid-murid tersebut. Malah murid-murid tersebut dapat belajar sesuatu perkara. Perkara ini sekaligus dapat menjadikan aktiviti AC ini dapat dijalankan secara berterusan dan berulang-ulang. Aktiviti ini menyasarkan kemahiran motor halus, kuasa kata bahagian badan, tumpuan perhatian dan kemahiran komunikasi asas terhadap murid MBPK tersebut. Bukan itu sahaja, perkara ini juga turut menjadikan pembelajaran AAC tersebut ditingkatkan dan wujudnya persekitaran yang inklusif di dalam kelas. Jadi berdasarkan video ini, saya dapat mengadaptasikan video tersebut dan membuat sedikit modifikasi. Uh, di mana saya menghasilkan bahan itu uh, untuk kehidupan seharian uh, melalui, uh, iaitu mainan, makanan dan juga pakaian. Seterusnya, kita lihat pada aplikasi bagi AAC tersebut. Yang pertama ialah pemanfaatan dalam penggunaan AAC ini mampu meningkatkan kemahiran literasi MBPK melalui pelbagai pendekatan bagi meningkatkan kemahiran komunikasi murid-murid tersebut menurut Aidin OATL 2020. Yang kedua, AC membantu dalam meningkatkan keyakinan diri serta kualiti hidup MBPK, terutamanya dalam keupayaan fizikal, kognitif, gaya hidup dan akses terhadap penggunaan teknologi. Menurut, menurut Playa, 02, Playa O 2025. Dan yang ketiga ialah AC ini dapat menyokong pembelajaran dan penyertaan dalam aktiviti bilik darjah bagi memupuk kecekapan komunikasi dalam kalangan pelajar Yang mempunyai keperluan komunikasi yang kompleks Menurut walker VL at L2022 Seterusnya kita lihat kepada aktiviti yang telah kami laksanakan di PDK itu Aktiviti yang pertama ialah aktiviti puzzle bottle Jadi aktiviti puzzle bottle ini aa, merupakan aktiviti di mana murid pelatih-pelatih PDK tersebut perlu menyusun botol-botol mengikut warna yang telah uh, disusun di dalam kotak uh, kotak tersebut dengan betul. Jadi um, bagi adaptasi bagi permainan ini uh, kami menggunakan warna-warna yang terang dan jelas bagi murid yang mempunyai masalah penglihatan yang ringan. Seterusnya kami memberi arahan bergambar atau cara penyampaian yang lebih jelas bagi membantu MPPK memahami langkah aktiviti ini. Seperti contoh um, Botol berwarna merah Botol merah Letak Sini Botol biru Letak sini Jadi yang ketiga ialah Menyediakan arahan Satu demi satu Secara lisan Untuk murid autism lebih, aa, Yang lebih mudah faham dengan struktur aa, Seperti contoh aa, Seperti yang saya sebut tadi Dan selain itu aa, Saya juga memberikan arahan Seperti Demonstrasi kepada murid tersebut Supaya murid tersebut Uh, lebih faham untuk bermain pemain tersebut Dan yang terakhir ialah menyediakan susunan botol di dalam kotak terlebih dahulu Supaya pelatih boleh meniru dan lihat botol-botol uh, yang berada di dalam kotak tersebut Jadi seterusnya kita beralih kepada modifikasi pula uh, Bagi modifikasi kami menggunakan botol yang lebih besar Bagi murid yang mempunyai kesukaran motor halus Seterusnya, kami membenarkan murid menggunakan tangan kiri ataupun um, kedua-dua belah tangan bergantung kepada keupayaan fizikal murid tersebut. Yang ketiga ialah uh, kami menjadikan tempat uh, untuk menyusun botol uh, yang lebih luas atau stabil bagi memastikan botol tersebut tidak mudah jatuh. Dan seterusnya kita lihat pula pada aplikasi uh, bagi permainan ini. Uh, Pemain ini mampu melatih murid mengenali dan mengklasifikasikan objek Mengikut warna semasa Dan membantu uh, menyusun barang di rumah Ataupun di sekolah Yang kedua Murid bebas membuat keputusan dan menyelesaikan masalah Dengan sedikit bimbingan daripada guru J-A-A-T-A-L 2022 Dan yang ketiga ialah um, Permainan ini dapat meningkatkan kemahiran motor halus dan koordinasi tangan dan serta mata yang penting untuk aktiviti harian Seterusnya kita lihat pula pada aktiviti bowling cup Aktiviti bowling cup ini uh, diadaptasi dengan menggunakan bola ringan dan lembut uh, Bagi murid yang mempunyai kesukaran dalam keupayaan tangan mereka Jadi kami letakkan cawan pada permukaan yang berlekuk atau beralun sedikit bagi memperlahankan pergerakan bola bagi memudahkan sasaran terkena pada cawan tersebut Jadi kami berikan panduan visual seperti warna atau simbol pada cawan itu bagi membantu murid mengenal pasti sasaran pada cawan tersebut Bagi modifikasi pula, um, kami memberi murid pilihan sama ada duduk atau berdiri bergantung kepada keupayaan fizikal murid tersebut yang kedua kami menggunakan cawan dengan nombor atau gambar bagi murid yang masih belajar konsep nombor dan pengenalan gambar seperti aa, seperti contoh gambar yang kami sediakan pada cawan tersebut aa, gambar seperti bunga. Yang ketiga ialah kurangkan bilangan cawan daripada 10 kepada 3 atau 5 sahaja untuk murid yang memerlukan tugasan ringkas. Jadi aa, bagi murid yang mengalami uh, masalah uh, dalam keupayaan kognitif, kami cuba untuk mengurangkan bilangan cawan supaya lebih mudah murid-murid uh, ini dapat menyasarkan cawan-cawan uh, tersebut. Dan ini juga membantu uh, membantu bagi murid-murid yang mengalami masalah ketidakupayaan dari segi um, kemahiran motor mereka. Aplikasi bagi bowling cup ini. Um, ia dapat menguatkan kemahiran motor kasar dan koordinasi tangan serta mata yang membantu dalam aktiviti harian dengan latihan memegang objek. Menurut Febrian Tari AAAM -L, -L, L, 2023. Kedua, membantu MBPK belajar dalam mengawal tekanan emosi semasa bermain iaitu pada waktu menang ataupun kalah. Yang ketiga ialah menerapkan nilai kerjasama dan sosial jika dilakukan pemain jika permainan ini dilakukan secara berkumpulan atau secara bergilir-gilir dan memberikan semangat kepada murid-murid MPK ini. Dan yang terakhir ialah membina keyakinan diri apabila murid tersebut berjaya menjatuhkan cawan. Bagi aktiviti yang ketiga adalah aktiviti finger painting. untuk adaptasi aktiviti ini kami menggunakan cat yang selamat dan tidak toksik termasuk cat makanan untuk murid yang mempunyai kepekaan kulit atau kecenderungan memasukkan tangan ke mulut. Yang kedua, kami menyediakan alas permukaan kalis air seperti plastik atau surat khabar untuk murid yang mudah terganggu oleh kotoran. Yang ketiga ialah kami menggunakan warna terang dan jelas untuk murid dengan masalah penglihatan ringan. Dan yang keempat ialah kami juga mema memainkan muzik uh, latar yang menenangkan supaya murid MBPK Autism ini uh, dapat melakukan aktiviti ini dengan lebih selesa uh, dan juga lancar. Seterusnya, bagi, modifi bagi modifikasi aktiviti ini, uh, murid yang tidak selesa menyentuh cat, kami sediakan sarung tengah plastik, sponge ataupun berus besar sebagai alternatif. Pada jari murid-murid tersebut Yang kedua Kami memberi tugasan yang lebih mudah aa, Seperti Mewarna bentuk yang sedia ada Berbanding dengan melukis bebas Dan yang ketiga Ialah aa, Murid yang mempunyai kekangan pergerakan Seperti palsy. palsi aa, Kami membantu mereka Menggerakkan tangan Ataupun Guru-guru Yang berperanan Sebagai pembimbingan fizikal Dan yang terakhir Ialah kami menggunakan cat yang lebih pekat dan lambat kering supaya murid boleh uh, mengulang semula aktiviti tersebut tanpa hasil rosak. Dan uh, aplikasi bagi uh, aktiviti ini ialah um, aktiviti ini dapat meningkatkan kemahiran motor halus yang sangat penting untuk uh, menulis, mengikat tali kasut dan juga uh, menggunakan sudu. Yang kedua ialah melatih kemahiran berimajinasi. Dan menggambarkan emosi MBPK melalui aktiviti melukis Menurut Azhari MHM L2023 Dan yang terakhir ialah aktiviti ini juga mampu menggalakkan kreativiti dan imajinasi Yang penting bagi perkembangan kognitif murid-murid MBPK ini Dan untuk aktiviti yang terakhir um, di yang kami telah jalankan di PDK sebut Ialah aktiviti lompat warna jadi uh, kami mengadaptasi aktiviti lompat waini ini um, Di mana aktiviti ini diadaptasi dari permainan tradisional Melayu iaitu permainan tank-tank Jadi kami menggunakan garis atau penanda tapak kaki pada setiap warna sebagai panduan uh, Bagi kedudukan kaki tersebut Jadi modifikasi bagi aktiviti ini kami menggantikan lompatan dengan langkah atau seretan kaki untuk murid yang sukar melompat. Yang kedua, kami menggunakan bola yang bersaiz aa, kecil dan tekstur yang berbeza mengikut kesesuaian murid. Yang ketiga ialah kami menyediakan sasaran bersaiz besar atau berwarna aa, warna yang lebih terang supaya lebih mudah untuk murid-murid ini membaling bola tersebut ke dalam sasaran tersebut. Yang keempat ialah Murid yang sukar untuk melompat boleh berjalan aa, ke petak warna dan kemudian menggolekkan bola sebagai alternatif. Jadi aa, aplikasi bagi aktiviti lompat warna ini ialah aa, aktiviti ini mampu meningkatkan kecekapan dalam membuat pilihan dan menyasarkan objektif sama seperti aa, membuat sampah ketong, menyusun barang dan sebagainya. Yang kedua, menyediakan asas kepada penglibatan dalam permainan sosial atau aktiviti sukar ringan di masa hadapan. Yang ketiga, aktiviti ini membantu MBPK dalam meningkatkan daya -day tumpuan serta memori jangka pendek dengan melakukan pengulangan terhadap langkah permainan tersebut. Dan yang terakhir ialah mewujudkan persekitaran pembelajaran yang kondusif dan menggalakkan aktiviti intelektual, kerjasama dan sokongan terhadap pembelajaran pertumbuhan dan juga perkembangan murid MPPK tersebut menurut Amin A2023 jadi ini merupakan serba sedikit gambar yang telah uh, kami ambil uh, sewaktu kami menjalankan uh, permainan ataupun aktiviti tersebut dan ini adalah beberapa sumber rujukan yang saya telah uh, saya ambil daripada artikel, uh, laman sesawang yang sahih dan juga video youtube Sekian terima kasih.